syukur kita kepada Allah pada malam yang barakah. Kita berada pada bulan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, 1404 Hijrah. Kita masuk dalam tahun baru Hijrah. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merubah diri kita kepada yang lebih baik, yang lebih terbaik, dan sehinggalah perubahan yang terbaik itu berada pada penghujung usia kita. Berbahagialah, beruntunglah seseorang itu apabila kemuncak iman dia, kemuncak ketakwaan dia, kemuncak makrifah dia, kemuncak taat dia, kemuncak rasa cinta dia kepada Allah Subhanahu wa taala itu pada akhir usia dia. Sebab itu ulama mengatakan ad-dinu fil khawatim. Nilai agama kita adalah di hujung usia kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, berapa ramai orang yang baik pada waktu muda dia, tapi kita kena mati, lain pula dia. Lalai dah kali. Jadi muda pula dia beri. Dia macam pula dia. Mati dia. Maka itulah agama dia. Sebaliknya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, orang yang waktu muda dia lalai, orang waktu muda penuh maksiat. Tapi bila dah berumur, bertobat dia, melakukan ketaatan, maka mati dia. Maka itulah dia. Sebab itu ulama mengatakan ad-dinu fil khawatim. Agama kita pada penghujung usia. Sebab itu kena sentiasa dituntut supaya bertambah baik, bertambah takwa dan sebagainya. Sebab itu itulah disebut sebagai husnul khatimah. Husnul khatimah. Dan juga disebut dalam Quran kitabuhu misk. Itu kiasan daripada minuman syurga itu. Dalam Quran ada ayat yang menceritakan betapa lazatnya minuman syurga itu, sehingga disebut dalam Quran kitabuhu misk. Jadi ayat itu menggambarkan bahawa minuman syurga itu bila kita minum, kita akan merasai kelazatan minuman itu. Last sekali bila kita minum, kita keluar bau kasturi. Mana tu hebatnya minuman syurga. Kita minum rasa lazat dan akhirnya keluar bau kasturi. Itu dah kita mumis. Hebatnya minuman syurga itu. Maka itulah dikiaskan umur kita ini seperti itu. Umur kita ini seperti minuman syurga. Kenapa? Sebab minuman syurga itu akhirnya keluar bau kasturi. Begitu juga usia kita diharapkan kita misk, bermaksud pengakhir usia kita itu wangi macam kasturi. Itu berlaku kepada Sa'ad bin Mu'az. Sa'ad bin Mu'az itu sehingga dikatakan ketika meninggalnya Sa'ad bin Mu'az, Nabi tak perasan siapa yang meninggal pada hari itu. Sehingga Nabi bertanya, siapa yang meninggal lagi ni? Kenapa ya Rasulullah? Yang meninggal hari ini adalah Sa'ad bin Mu'az. Jadi kenapa ya Rasulullah? Nabi kata, aku lihat aras bergoncang. Aras bergoncang itu sebagai simbolik bahawa malaikat di sana gompong. Taklah bergoncang, macam bergoncang. Macam kita bergoncang stadium, bergoncang stadium dia tu. Tak bergoncang stadium tu, siming. Tapi dia kata, ramai batu masyarakat stadium, bergoncang stadium dia kata. Tak bergoncang pun, cuma bising. Itulah Nabi sebut ya'tajul arash. Nabi kata arash bergoncang. Ketika mana kematian Sa'ad bin Mu'az, arash bergoncang. Arash bergoncang itu kata ulama, malaikat telah bergembira untuk menyambut ruh Sa'ad bin Mu'az. Hadis itu juga menggambarkan orang mukmin itu kematian yang dimuliakan. Bermaksud hadis itu menggambarkan kalau Sa'ad bin Mu'az meninggal dia, malaikat di aras gembira, tak sabar-sabar menunggu ruh dia. Gembira dengan kematian seorang manusia bernama Sa'ad bin Mu'az. Malaikat bergembira untuk menyambut ruh dia. Jadi menggambarkan bahawa kematian mukmin itu disambut oleh malaikat.
disambut oleh malaikat yang lebih ramai daripada makhluk manusia. Kita kalau orang sambut 10 orang pun ada, bari ada 10 orang. Ya. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala sebut apa? Ya, kemuliaan halaqah zikir seperti ini. Ya. Kemuliaan halaqah zikir seperti ini adalah termasuk dalam hadis Nabi. Kita menyebut nama Allah beramai-ramai. Maka Allah Ta'ala mengatakan, man zakarani fil malak, barang siapa menyebut nama aku pada khalayak yang ramai, Allah Ta'ala kata zakaratuhu fil malak khairun minhu. Sepatutnya kalau kita ingat hadis ni, ketika kita berzikir, Masya Allah, rasa bahagia. Sebetulnya ketika berzikir, kita tak ada satu kegembiraan yang tak dapat kita gambarkan. Kenapa? Sebab Allah Ta'ala menjanjikan dalam hadis tersebut, wa iza zakarani fil malak, sekiranya orang itu menyebut nama aku di khalayak ramai. Jadi kita ramai menyebut nama Allah Subhanahu Wa Taala. Apa kemuliaan dia? Zakartuhu fil malak khairun minhu. Aku sebut namanya di khalayak ramai, yang lebih ramai lagi. Bermaksud nama kita disebut oleh Allah di kalangan malaikat di atasnya. Oh, kalau kita tahu, kalau kita nampak, bersangatan lagi kita berzikir. Sebab nama kita berkumandang di atas langit sana. Itu janji Allah Subhanahu Wa Taala dalam hadis qudsi. Wa iza zakarani fil malak, sekiranya orang itu menyebut nama aku khalayak yang ramai. Insya-Allah ramai kita 40 orang, 50 orang. Apa janji Tuhan? Zakaratuhu fil malak, dan apa sebut nama di khalayak yang lebih ramai. Masya-Allah. Kalau kita datang berzikir setiap minggu, bermaksud setiap minggu nama kita berkumandang di langit. Itu adalah hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu disebut ahli hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Setiap minggu nama kita disebut-sebut. Kita yang tidak tahu. Sebab itu kita macam-macam pun juga. Sedangkan nama kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Masya-Allah, kalau ketika hidup kita nama kita sering disebut-sebut malaikat, apakah ketika kematian kita tidak disambut oleh malaikat? Ya? Sebab dalam hidup kita nama kita disambut oleh malaikat. Bermaksud kalau kita istiqamah dalam taat, kita jaga solat kita, kita jaga adab kita jaga hubungan kita dengan jiran, kita jaga hubungan kita dengan saudara kita, ya? Maka Masya Allah kita kata, ya, sudah pastilah kematian ruh kita itu dan diraihkan oleh malaikat yang ramai menyambut ruh kita, dimuliakan, ya. Maka kita rasa sangat-sangat dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu di akhirat nanti ataupun di alam barzah, bila kita melihat Allah Ta'ala memuliakan kita akan jadi menyesal dan segan. Kenapa kita jadi menyesal dan segan? Kita nak ingat, ya Allah, di dunia dulu kita bersukat-sukat kita nak memuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Bersukat-sukat kita, mana sikit darah, banyak mana kita memuliakan Allah dengan taat. Ya, pada kita mulakan Allah sikit-sikit yang lain untuk nafsu kita. Tetapi Allah Ta'ala ampunkan dosa kita disebabkan kita pernah memuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala di dunia dengan beberapa perkara. Pernah kita berzikir ini tanda kita memuliakan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka Allah Ta'ala memuliakan kita di akhirat nanti dalam barzah. Kita saja yang semua sebab apa? Sebab ketika itu kita melihat kemuliaan Allah yang sangat memuliakan kita, dan kita menyesal sebab di dunia dahulu kita tidak bersungguh-sungguh memuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Macam kita pergi rumah orang, kita pergi rumah besan contohnya, saya boleh panggil besan. Kita pergi rumah besan, Masya Allah, disambut begitu dengan kompang, dengan apa semua, makanan lazat-lazat. Kita rasa malu sebab minggu lepas kita sambut dia dalam kadai. Sikit-sikit dia, penakut dia kita pergi dia. Sekali kita pergi rumah dia muliakan kita semulia-mulianya. Terasa tak kita? Bagi orang yang ada hati mulia, terasa lah dah. Kalau tak ada, bertak hati je dah. Alhamdulillah. Bila ada orang hati perasaan, dia akan terasa. Dia menyambut kita dengan mulia sungguh lah. Tapi kita minggu lepas, kita nak kadai lah. Buah pun tak ada pada tu. Jadi kita akan rasa begitu. Kita kata kalau tahu macam ni, kita akan muliakan dia. Itulah Allah Subhanahu Wa Taala di akan nanti. Allah Subhanahu Wa Taala bila memuliakan kita, dia akan muliakan kita semulia-mulianya.
Allah Ta'ala akan muliakan kita semulia-mulianya. Allah akan balas kita dengan berbagai kemuliaan. Maka sehingga kita rasa Masya Allah, seolah-olah tidak setimpal kemuliaan yang kita lakukan di dunia ini, sehingga Allah Ta'ala berikan kemuliaan yang begitu hebat. Jadi kalau kita faham itu, bermaksud di dunia ini kita tidak berkira-kira untuk memuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita kefahaman, memberikan kita ilmu, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengubah diri kita kepada yang lebih baik, bertambah iman kita, bertambah akhlak kita, bertambah ilmu kita, bertambah ma'rifat kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bertambah mahabbah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mudah-mudahan majlis kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wa sallam.